Fun time with me. Belajar menghafal huruf hijaiyah. Alif. Alif. Ba. Ta. Tha. Jim. Ha. Kho. Dal. Zal. Ra. Za. Sin. Shin. Swat. Bo. To. Bo. Ain. Ghain. Pa. Qaf. Kaf. Lam. Mim. Nun. Waw. Ha. Lam alif. Hamzah. Ya. Belajar huruf hijaiyah. Alif. Ba. Ta. Ta. Jim. Ha. Kho. Dal. Zal. Ra. Za. Sin. Shin. Swat. Ba. Ta. Ba. Ain. Ghain. Ba. Qaf. Kaf. Lam. Mim. Nun. Waw. Ha. Lam alif. Hamzah. Ya. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Kho. Dal. Zal. Ra. Za. Sin. Shin. Shot. Dot. Ta. Za. Ain. Ghain. Fa. Qaf. Kaf. Lam. Mim. Nun. Waw. Ha. Lam alif. Hamzah. Ya. Belajar menghafal huruf hijaiyah. Alif. Alif. Ba. Ta. Tha. Jim. Ha. Kho. Dal. Zal. Ra. Za. Sin. Shin. Swat. Ba. Ta. Ba. Ain. Ghain. Pa. Qaf. Kaf. Lam. Mim.
นอนว้าวฮะลามอาลีฟฮัมซะยา belajar huruf hijaiyah alif ba ta ta jim ha ho dal zal ra za sin shin shot do to do ain goin fa qaf kaf lam mim nun waw ha lam alif hamzah ya alif ba ta sa jim haDal Zal Ra Za Sin Shin Shot Dot ToZa Ain Ghain Fa Qaf Kaf Lam Mim NunWow! Ha! Lam Alif Hamzah Ya! Sampai jumpa lagi!